ada satu warung laki ini jalan Bukit Merah. Nasi lemak. Salam. Aku pergi bagi rekam. Ini kuih. Ni bihun. Ni kayum. Kena ke mana? Ni kayum macam mana ni? Abang hantar hari kot. RM150. Bagi RM2. RM2. Jadi nak berapa? RM2 ke RM2? Nak RM2? Nak RM2. Ni inti apa? Kentang. Kentang kira macam mana? Sebiji lima upang. Bagi RM2. Ni kira apa? Jamur RM2. Okey, RM2. Karipap RM2, sendi RM2. RM2. Lemak. Ini nasi lemak. Oh, ikan. Ini ayam. Ini ikan. So, memang cantik. Banyak. Ya. Nasi lemak dan kuih muih. Nasi lemak dan kuih muih. So, dia datang pagi ni lepas subuh dia datang.